Aku dah record. Okay, hai. Hari ni aku dengan Liza Muhammad. Tiga je dia ada berikan insya-Allah akan pergi hiking dekat Bukit Batu Putih, Kopeng. So, ya. Nanti kita tengok video dia. Sap. Go. Buat apa man? Aku cari mas aku. Hah? Mas aku. Tadi betul kau ada ambil tadi. Aku macam tak ada. aku harap tadi masak. Cuba. Ada. Susah hati. Susah hati pasal apa? Weh, Masa emas. Mas. sekarang ni SOP 10,000 tau. Itulah. Satu emas 10,000. Hari tu ada orang buat cerita yang dia dalam dompet dia ada 3,000. Sekarang dia 3 keping emas je. Sekarang kalau letak 3 keping dah 30,000. Masak aku. Dah sampai ke? Belum. Kita dah berapa? Separuh jalan ke macam mana? Halfway. Halfway lah. Halfway? Okay dah. Then? Alright, kita sekarang ni kita dah lebih halfway lah. Tadi kita rehat sekejap kan. Ni tadi aku nampak ada signboard dia tulis lebih kurang 7 meter je lah. So kita naik lagi lah. Jom. Aku tak apa. Kenapa korang tak berpeluh? Hey guys, apa yang perlu anda cakap? Apa boleh? Nak cakap apa? GoPro. Hey. Cerita sikit jam. Ha? Cerita sikit. Apa? Apa rasa kau? Apa kau rasa? Kau video lah. Apa? Aku rasa. Rasa penat tu. Weh Fit, weh mantap sih style Abi dia. Ha? Macam dalam cerita, macam dalam sinematik gila. Sebab background kau tu. Oi mantap. Alright man. Okey. Handsome lah tau. Mo. Banyak saksi tu. Banyak saksi lah. Banyak saksi. Ayo tengok kau tengok. Diorang tak kenal lagu Diorang tak kenal lagu. Balik ni diorang lupa. Tengok.
Lawa siap tu pun lawa. Lu bagi pun aku. Jom jom. Supi, alihkan Supi. Astagfirullahaladzim. So sekarang ni kami on the way turun. Dek cakap sikit. Hai. Hai. Siapa nama? Siapa nama? Muhammad Ilyas. Muhammad Ilyas. Sekolah mana? Sekolah Mahat Adina Islamiyah. Oh, sekolah Mahat. Ya. Belajar apa? Form apa? Form tu. Form 2. Dalam bila? Form 2 guys, dah hiking. Aku form 2 dulu. Tak keluar rumah. Okay, sekarang ni kami mengambil masa hanya dalam 30 minit untuk naik. Dan sekarang ni easy je sebenarnya. Jadi yang nampak dalam video aku mengah penatan tu hanyalah kunan semata-mata. Dan tak perlu pun nak kecam ataupun ambil serius pun benda tu. Aku just berlakon je. Wah, laju. Jadi sekarang ni kami laju sekarang ni. Nampak kami laju je turun. Tak ada, alah benda ni benda biasa je. Betul tak Zam? Ya biasalah. Biasalah. Ni macam jalan-jalan kat taman je. Tak ada apa-apa pun. Betul Zam? Jalan belakang rumah aku. Belakang rumah dia. Aku hutan kan. Jalan belakang rumah belum. So sekarang ni dah boleh retas daerah. So yalah, kami beriadah, mengambil masa untuk memanfaatkan masa pada waktu cuti dengan melakukan riadah-riadah yang berfaedah selain menembak. Lepas tu apa lagi? Okay, lepas ni kami akan nak pergi di sungai lah. So check it out. Yo, what's up guys? Jangan lupa to subscribe and like, comment. Gopeng Resort. Gua tu terpencil gila. Lupa sana kita bergerak ke sungai. Kan air terjun Bukit Gerutong. Bukit Gerutong. So saksikan tengah jalan ni kan. so view welcome to. Oh, mantap. Tujuh. Guys. Raja tu air.
betul. Okay, ini tempat sembahyang waktu. Di sini lah. Tempat. So sekarang ni kami dekat apa nama tempat ni? Apa dia tahu lah. Lantak lah. Kami dekat sungai lah sekarang ni. Yang tahu air terjun ke Bukit Gerutong. Okay, beruntung. Ya. So dah barai lah mandi ni. Masing-masing dah puas makan, dah puas lemas, dah puas di bawah arus. Aku dah nak mandi. Sikit sangat. Oi. Betul, Diza pun dah dia punya masuk lapang dia dengan mesin batu. Tak ada tempat mandi yang dia macam tenang kan. Kita nak berendam. Yang tu belah sama lah. Yang ramai orang ni. Kita ni memang tak ekstrim lah. Tak tenang lah cerita dia. Sampai berdarah-darah. Di darah itu kaki tu merah. Tak ada merah sangat. Boleh lah. Okay. Ini Itu apa? Apa? Burger. Apa yang paling Ni spicy double beef, triple beef. ambil lah ni. bodoh saya orang ambil phone ni. Habis lah. Masuk. Kau boleh custom. Kalau tak sos lebih, mustard lebih. Mustard. Oh. Pickle. Oh, Tak minat pickle. Oh, ni pun like. Cheese. Tolak lah. Tolak satu. Jangan tu. Kecap sauce. Alright dah. Ni kat aku. Ya, aku tahu kan. Dia tak tolong lagi. Sebab aku tak nak bilang. Tadi kan Man. Kita kat mana ni? Oh. Sekarang ni kita dekat McD Biru. Kami baru lepas puas mandi dan diorang sini sama ada jumpa kawan dia. Lepas tu alang-alang dekat ibu ni diorang nak makan baby. To be honest, baby yang ini air dia boleh lah. Tapi aiskrim dia nice. Aku dah makan dah tadi. Aku dah masuk. Mantap. So aku rasa ni lah kita punya vlog kali ni. Betul tak? Tak ada apa guys. Habis lah. Okay lah untuk konten baru. Aku dah lama tak buat vlog kan. GoPro pun bukan aku punya. Kat. Oh, it's okay. Nanti insyaAllah dia rezeki aku akan beli kamera baru. Nantikan lah aku akan buat unboxing. Fitri pula dia kata dia nak beli apa ni, drone. So sebenarnya kami buat benda ni, dia ada fasa-fasa dia. Fasa-fasa mula just beli kamera aku je, and then sekarang ni dah ada GoPro. Second aku akan ada kamera Go Action Cam aku sendiri, and then ada drone pula. Next ada drone. Tujuannya kami sebenarnya banyak. Buka studio. Baru buka studio. Sebenarnya ada banyak tujuan. Kami sebenarnya buat ni semua pasal minat. Sebab dan tujuan utama dia adalah geng kami nak bagi kerja pun. Betul tak? Tapi tak boleh ni, COVID. So disebabkan tak dapat kami tukarkan plan. Ini rahsia lah. Tapi maybe
dalam hujung tahun ni Fit. Tahun ni kan. InsyaAllah hujung tahun ni kalau ada rezeki aku akan buat satu video baru untuk my new vlog. Kali ni kita naik belon kan. Kita naik belon.